Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syufaan dari melakifx.com. Apa khabar semua? Okay guys, so hari ini 20 hari bulan 12 tahun 21. Kita sebenarnya dah menghampiri, saya ingat dah nak habis tahun 2021 dah ni. So apa yang kita nak tengok untuk hari ini ialah performance Apple sebab kenapa saya ambil Apple ni? Apple ni ialah, kalau anda tengok dekat saya punya, ini saya punya page Okey. Sebab saya sekarang ni banyak saya trade index Saya trade banyak index, especially US punya index Kita ada Dow Jones kan, S&P dan juga Nasdaq. So bila saya buat comparison antara tiga index ini, sometimes dia punya pergerakan ni hampir sama. Jadi kita nak tahu mover dia, kalau katakan pergerakan hampir sama, maksudnya mover dia pun samalah. Walaupun tak semua. Sebagai contoh, Dow Jones ni dia ada 30 company, S&P ada 500, Nasdaq ni ada 100. Tapi dia ada dia punya king dia. King ni. So king ni saya ambil 10 je lah, saya tak ambil banyak-banyak. So on top of this 10 ni ada lagi king kan. So king yang saya rasa King Kong ni paling besar dekat indeks US ni ialah Apple. Sebab apa? Apple ni dia ada dekat Dow Jones ada, S&P ada, Dow Jones dan juga dekat Nasdaq. Apple dan of course Microsoft. Nasdaq saham berteknologi, S&P dan juga Dow Jones. So dua chart ni sebenarnya memang king lah. Memang king. Dari segi market cap dia sangat besar. So apa yang saya nak buat untuk hari ni, kita nak tengok chart Apple. So next time kita akan tengok chart Microsoft pula. Okay. So kita pergi dekat Apple. No wonder kita tengok indeks kita melambung. Kalau anda tengok kita punya leader kita ataupun king kita, Apple ni pun melambung lah macam ni. Ini adalah chart daily Ini adalah chart daily. Saya besarkan sikit. Okey, so daripada ni berapa bulan ni? Oktober ni start naik, pullback sikit, lepas tu boom, naik sehinggalah hari tu chart Apple ni dicatatkan price tertinggi di mana tu? High 182, $182. Now, apa yang bestnya bila price dah naik, tinggi macam ni, kemudian dia ada satu pattern. Pattern ni kita ada candlestick pattern Dekat atas ni kita ada dark cloud. Turun, lepas tu dia naik and then dibantai pula dengan satu bearish engulfing. So kita ada satu dark cloud, kita ada satu bearish engulfing. So both this candlestick pattern dia refer kepada bearish reversal. Maksudnya price ni mungkin akan melakukan satu pullback. So dari segi pattern dah nampak dah. Yang keduanya, price ketika ini nampak dia dah jauh daripada dia punya value dia. Yang ini kita letak 20, saya pakai 20. Area of value dekat 20, yang ini di 50. So sebelum ni kita dapat tengok bagaimana area 20 ni dia menjadi support kepada price. Sini pun sama. Sini pun sama. So saya expect kalau berlaku pullback in which dah jadi ni pun, 20 ni dia akan jadi first support area kita. Dekat area 20 moving average 168. Saya tandakan sekejap. Jalan nak dia. Ni 168. So saya just roundkan number dia. So ini first support kita. Maksudnya mungkin price kena dekat 20 EMA pullback, and then akan ada buyer yang akan push price higher. So yang kedua juga, mungkin price ini boleh masuk dalam kita punya 10-20 ni. Mungkin tengah-tengah ni, atau paling tidak atau paling jauh pun dekat sini. 50 ni 159, ataupun kita boleh buat 160. So previously kita pernah nampak price masuk dekat area 50 EMA. Kalau saya pusing balik belakang, ada yang juga dah terbabas. Most of them masuk ke 20, terlebih sikit daripada 20.
Okey, yang ini nampak 20 tak sampai. Ini ada satu occasion. Alright, so this area ini akan menjadi very critical. Okey. Gap ataupun slope yang besar di antara 20 dan juga 50 MA menunjukkan strong buying power. Strong. So mungkin dia akan pull back ni dah habis kat sini ataupun terbabas sikit, boom. But when the price starts untuk masuk di area moving average saya, saya kena lebih berhati-hatilah. Okay, so mungkin buyer akan steps in. Dan last kali kalau anda perhatikan, dekat ini ada resistance. Dekat sini ada resistance sampai dekat 157. Mungkin juga price akan turun sampai 157. Barulah dia akan cari bounce. Dia akan bounce lagi. Okay, another way to look at this pullback ialah dengan saya melukis Fibonacci. Okay, saya betulkan sikit. Okay, there you go. Okay, so kalau ikutkan 23.6 dekat sini, nampak? Tengah-tengah ni kita ada 38.2 dan 50. So, bila price masuk dekat area 38 dan juga 50 ni, saya kena berhati-hati. Kalau terbabas, tuan-tuan, kita ada support 157 dan ada 61.8 dekat 155. Ya, ini saya akan lebih berhati-hatilah once dia masuk. Now, kenapa saya expect ada pullback? Senang aja sebab sekarang dah hujung tahun. So, some of the investors dia akan start liquid dia punya position sebelum dia ambil cuti panjang. Mungkin by this week ni, price akan drop. Okay? Mungkin akan jatuh sebab apa? Minggu depan dia dah start cuti Christmas. Boxing Day, Christmas, New Year. Alright, so mungkin kita akan dapat tengok liquidation daripada major stocks. Anda boleh tengok juga dekat Microsoft. Next time mungkin saya akan buat video untuk Microsoft juga. Don't worry. So, saya expect investors akan start untuk sell dan kita akan dapat tengok price turun. Tapi kita dah tahu dah dekat area mana yang kita kena perhatikan. This is very important. This is how kita plankan trade kita. So, mungkin next week ataupun this week dia jatuh. Mungkin next week dia agak slow trading. Sebab orang tak ramai, Christmas and everything. So, masuk bulan 1 ni, mungkin akan ada fresh buying power. Ia akan push price higher. We don't know. So, kalau Apple melakukan pullback, Microsoft melakukan pullback, apa lagi yang besar-besar ni? Visa ataupun Tesla melakukan pullback. Macam ni dekat Dow Jones kan. Kalau saya tengok kat Nasdaq saja, Apple, Microsoft, Amazon ni, Google Alphabet ni, Tesla, Facebook. Katakan semua ni melakukan pullback, then kita akan dapat tengok indeks Nasdaq akan turun. Apple, Microsoft, Amazon, pullback, Alphabet, Facebook, S&P pun sama. Tesla pun ada, Facebook pun ada kan. Kalaupun semua ni melakukan pullback, then kita akan dapat tengok S&P pun sama pullback, dan of course dekat Dow Jones lah. Dow Jones ni dia ada makanan, dia ada banks, dia ada pharmaceutical, dia lain sikit. Okay. But anyway, dia punya king tu ialah Apple. So, tengok king ni pergi mana. Kita tengok je nak pergi mana. Then baru kita plan. Kalau anda nak trade, nak buy atau sell di Apple, it's your choice. Saya prefer banyak kepada index. So, saya akan perhatikan semua single share ni supaya saya boleh buat keputusan yang terbaik di index trading saya. Okay guys. So, itu saja untuk Apple. Hopefully boleh membantu anda. Kita jumpa lagi on our next chat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.